Hello guys, welcome back to my channel, Arish Play. So, kali ni kita akan main game Save the Girls. Okay. So, apa tu ni? Apa tu dia? Ah, tak kisah. So, kita akan sambung main game Save the Girls. Eh. So, saya nak cepat-cepat sikit supaya saya boleh push lah rank sampai legend guys. Sebab sekarang saya epic satu bintang. Okay, so kita start ni. Kamu tak boleh. Sekejap guys eh. Okay, sekarang tak boleh guys. Okay. Oh, boleh. Apa yang tadi? Okay. Yes, done. Ini saya tak suka tu. Next guys. Tapi itu banyak nanti. Susah guys. Sekejap. Saya tengok. B. Apakah betul? Kenapa salah tadi? Ya, kalau ini. Mungkin itu, guys. Sekarang kita berada di depan panda. Oh. Tak boleh ke sih? Guys, kalau saya batuk-batuk sebab apa ni, saya kan semalam saya hantar video dan saya tak sihat tu. So sorry lah. Macam tu je. Okay guys, ini saya buat pertandingan guys. Kalau saya betul, korang kena like dengan subscribe channel ni. Okay, kalau saya salah, dislike pun tak apa. Dislike. Okay, so kita okay. Ada gunung api, ada harimau. Gunung api. Betul guys. Okay. Ya. Sorry guys. Okay. Ni. Betul guys. Patut. Oh,
saya ingatkan buku ni letak atas kepala dia. Lepas tu, tu lah. Dia pun buat macam tu lah. Dia memang nak jatuhkan dia. Next, guys. Okay, pakai yang ni. Next, betul, guys. Jangan lupa, guys. Subscribe. Okay, laba-laba lah. Oh, saya fikir laba-laba tu nak gigit. Saya tadi fikir ni ke laba-laba tu nak nak gigit dia. Kalau tu, betul, guys. Wow, terus betul, guys. Sekarang apa lagi, guys? Pakai sakti. Saya fikir itu yang pakai tongkat sakti tu. Yes, kali, guys. Dekat tempat duduk tu ada kita, guys. Ada yang rambut kuning, ada yang rambut coklat. Wow. Salah lagi, guys. Itu kan tadi. Kita ke topi, guys. Ini dengan pisau, guys. Tak silap saya. Betul, guys. Okey, dompet ramai-ramai. Wow. Jadi saya buat salah. Dua salah . Tak apa, dua dislike tapi banyak yang betul. Tak apa. Terus. Oh, ada lagi. Okey. Oh, kita bagi dia jadi kata, guys. Sorry, guys. Kesalahan teknis. Anjing datang lagi, guys. Datang lagi. So kita nak beli apa ni? Sosis ke ataupun roti sosis? Roti sosis. Oh. Ini menghina makanan, guys. Hot dog. Dia buat hot dog tu dekat anjing. Jadi hot dog anjing panas. Okay, guys, kita bagi ni je lah. Kenapa ni? Kita bagi darah. Zoom sekedar lah, guys. Jadi manusia. Zombie kau dapat darah jadi manusia. Tak betul, guys. Mana betul tu? Tu tipu je lah. Biasa geng je. Aduh, banyak ni plan. Tu saya tak boleh pakai airplane mode, guys. Sebab apa ni? Dia kata lose connection. Vampire.
Vení, Piti. Oh. Se ingresan. No, la barbar. El grupo ini kita sekarang kena barbar, guys. Aduh, apa ni? Sorry. Bawang putih. Sos. Penduduk kampung diserang oleh serigala malam tadi. Tiga suspek ditangkap. Benda ni. Aduh, korang tengok. Aduh, sorry, saya tak perasan. Korang tengok, sebab tadi saya kebelakangkan phone. Saya kebelakangkan phone. Saya nak tengok kan. Aduh, tak perasan. Saya tengah record lagi. Rupa-rupa tengah record, guys. Aduh. Guys, next. Okay, no. Lagi ada kunci. Oh. Lagi ada tongkat. Dia bagi kita tongkat sakti. Okay. Puting beliung. Salam dari angin. Tumbang terus, guys. Udah. Sampai. Saya seorang yang baik. Saya orang yang jujur. Saya seorang penyihir. Nak lagi itu. Itu lagi bahaya. Oh. Cermin. Kenapa dia pergi naik atas? Itu kesalahan saya. Itu kesalahan dia sendiri sebab yang dia pergi naik ke atas. Kenapa? Okay, guys. Helmet. Okay, ini saya akan level, guys. Salji. Betul, guys. Tak licin dah. Okay. Mana bangga ni? Ah.
So kalau api kena salji, matilah api tu kan. Okay, kita potong. Wow. Okay guys, ni last level. Last level, guys. Udah baca mantra, guys. Oh, mengerikan. Siapa setuju? Nice. Ada naga, guys. Okay, pakai pelindung. What? Hey. Okay, guys. Baca mantra dulu. Banyak ni, klik-klik. Kat sini, dia macam... Begitulah korang tahu kan. Pakai kenaga, pakai mas. Ramai je boleh tumbuh juga. Banyak ni. Tak faham lah saya dengan dia ni. Tak boleh lah. Okay guys, sampai di sini saja video kita hari ini. Take care and like, subscribe dan kita jumpa lagi di next video. Bye-bye.